Jemaah Menteri Sebulat Suara memberi sokongan penuh kepada kepimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri. Keputusan itu dicapai dalam mesyuarat Kabinet yang berlangsung hari ini. Dalam satu kenyataan, ahli Jemaah Menteri juga memaklumkan setiap keputusan kerajaan dibuat secara kolektif setelah mengambil kira pandangan semua pihak. Selain menegaskan keutamaan kerajaan pada ketika ini adalah untuk menjayakan Pelan Pemulihan Negara PPN demi kesejahteraan rakyat dan kemakmuran negara serta membawa Malaysia keluar dari pandemik COVID-19.